Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini cikgu akan bincangkan mengenai pembiakan SX. Pembiakan SX berlaku pada organisma ringkas seperti amoeba, paramecium dan hydra. Tumbuhan seperti halia, bawang dan ubi kentang. Pembiakan SX hanya melibatkan satu induk. Pembiakan SX tidak melibatkan persenyawaan. Individu baru atau anak yang dihasilkan melalui pembiakan SX seiras secara genetik dengan induknya. Variasi tidak wujud dalam kalangan anak. Jenis-jenis pembiakan SX: belahan dedua, pertunasan, penjanaan semula, pembentukan spora, pembiakan vegetatif. Belahan dedua. Belahan dedua ialah pembahagian satu sel induk kepada dua sel anak. Contoh organisma yang membiak secara belahan dedua ialah amoeba, paramecium dan bakteria. Rajah ini menunjukkan contoh bagaimana proses pembiakan secara belahan dedua. Sel induk terbahagi kepada dua bahagian, kemudian menghasilkan dua sel anak yang baru. Pertunasan. Proses pembentukan tunas pada badan organisma. Tunas bermula sebagai satu struktur yang berkembang, kemudiannya terputus dan membentuk individu baru. Organisma yang membiak secara pertunasan contohnya seperti hydra dan yeast. Rajah ini menunjukkan bagaimana pertunasan berlaku di dalam organisma hydra. Gambar 1 menunjukkan sel hydra induk. Gambar 2 pula, sel induk mula bertunas. Gambar 3, sel anak atau tunas akan terus berkembang dan membesar dan akhirnya sel anak akan terpisah daripada induk menghasilkan sel anak yang baru. Penjanaan semula. Penjanaan semula berlaku daripada kebolehan fragmen organisma tertentu yang tumbuh dan berkembang menjadi individu baru yang lengkap. Organisma yang membiak secara penjanaan semula contohnya seperti cacing pipih dan tapak Sulaiman. Gambar ini menunjukkan bagaimana tapak Sulaiman dan cacing pipih membiak. Pembentukan spora. Proses penghasilan spora berlaku di dalam sporangium. Apabila sporangium pecah, spora yang halus dan ringan akan disebarkan oleh angin. Apabila spora sampai di tempat yang lembap, ia akan tumbuh menjadi tumbuhan yang baru. Organisma yang membiak melalui pembentukan spora contohnya seperti paku pakis, ulat, alga dan bakteria. Rajah ini menunjukkan paku pakis, cendawan dan kulat yang menghasilkan spora untuk pembiakan. Pembiakan vegetatif. Pembiakan vegetatif merupakan satu cara untuk menghasilkan tumbuhan baharu daripada bahagian vegetatif tumbuhan induk selain bunga. Contoh bahagian vegetatif ialah akar, batang bawah tanah, batang rayap, bebawang dan daun. Rajah ini menunjukkan beberapa contoh pembiakan vegetatif pada beberapa tumbuhan tertentu. Pokok setawa membiak melalui daun.
Ubi kentang dan halia pula membiak melalui batang bawah tanah. Bawang membiak melalui bahagian berbawang. Keledek dan lobak merah pula membiak melalui akar. Pokok stroberi pula membiak melalui batang rayap. Cikgu harap kamu telah memahami jenis-jenis pembiakan SX seperti belahan dedua, pertunasan, penjanaan semula, pembentukan spora dan pembiakan vegetatif. Dan cikgu harap kamu juga telah memahami tentang pembiakan vegetatif yang berlaku pada bahagian vegetatif tumbuhan, iaitu bahagian akar, batang dan daun.